Assalamualaikum warahmatullahi Selamat datang kembali ke channel Syukri Saham Global Kita bertemu untuk segmen Global Market Update Untuk minggu ini 5 Februari 2024 Jadi yang pertama sekali sepanjang minggu lepas Terdapat beberapa perkara utama Yang pada pandangan saya akan mempengaruhi pasaran untuk minggu ini Dan seterusnya juga kita akan melihat Apakah news-news yang akan memberikan kesan Kepada empat pasaran utama yang saya perhatikan sepanjang minggu So kawan-kawan jangan ke mana-mana Stay tuned Okey, jadi pasaran seterusnya yang akan kita analyze dalam video ini adalah untuk pasaran oil WTI. Yang mana pengumuman data ekonomi pada minggu lepas dan keadaan geopolitik yang semakin meningkat semestinya mempengaruhi harga oil di pasaran. Sebelum daripada itu, saya ingin berkongsi pandangan saya lah. Sebab apabila saya membuat video berkenaan dengan oil, kebanyakannya sangat-sangat kurang mendapat view. Ini menunjukkan bahawa kebanyakan trader tidak mengikuti pasaran oil dan tidak trade pasaran oil. Saya secara peribadi menggemari pasaran oil ini eh kerana pada pandangan saya pasaran oil ini agak menarik atas beberapa sebab. Yang pertamanya pasaran oil spread sangat-sangat rendah, sangat-sangat kecil eh berbanding dengan pasaran gold pasaran bitcoin ataupun pasaran currency forex sendiri pasaran oil mempunyai spread yang paling kecil di antara semua instrumen ini jadi kerana spread yang sangat-sangat rendah ini apabila kita memasuki pasaran kebanyakan masanya cepat untuk position kita itu mendapat profit eh berbanding dengan spread yang tinggi jadi yang kedua spread yang rendah ini menunjukkan bahawa liquidity kecairan dalam pasaran oil itu sangat-sangat tinggi berbanding dengan pasaran-pasaran lain pasaran oil ini sebenarnya adalah pasaran yang sangat-sangat liquid, sangat-sangat cair mempunyai banyak partisipan dalam pasaran especially daripada hedge fund dan pengurus-pengurus dana besar dunia termasuk juga para trader jadi saya agak hairan sebenarnya trader Malaysia ini kurang trade pasaran oil berbanding dengan pasaran lain seterusnya juga berkenaan dengan pasaran oil ini Terdapat banyak news, terdapat banyak faktor yang berlaku setiap hari yang menggerakkan pasaran. Jadi apabila kita berdagang especiallynya untuk perdagangan intraday, kita memerlukan movement dalam pasaran. Kita memerlukan pergerakan yang heavy dalam pasaran. Kalau pasaran tu stable, especiallynya pasaran uh, forex Kebanyakan masanya dia adalah ranging stable eh. Jadi apabila stable, pasaran itu kurang bergerak dengan besar, volatility dia kurang. Sebenarnya peluang untuk kita mendapat keuntungan lebih sukar berbanding dengan pasaran yang mempunyai liquidity ataupun volatility yang tinggi. Pasaran oil memberikan volatility yang tinggi dalam pasaran. Jadi kalau kita dapat mengikuti pasaran oil sebenarnya ia lebih banyak memberikan peluang dagangan berbanding daripada pasaran-pasaran lain oleh kerana itu mungkin kawan-kawan boleh mula memberi perhatian terhadap pasaran oil dan insyaAllah saya juga akan sentiasa memberi info-info terkini berkenaan dengan pasaran oil ini sama ada melalui YouTube ataupun melalui channel WhatsApp Jutawan Sahab. Anyway, kita akan analyse pasaran oil untuk minggu ini. Terima kasih MyTrade kerana menaja video ini. Untuk makluman, saya telah pun menggunakan MyTrade sejak 2 tahun yang lepas. Bukan saya saja. Tetapi lebih daripada 2.6 juta trader di seluruh dunia turut menggunakan platform MyTrade. MyTrade juga mempunyai lesen seperti SIMA, FSC dan juga ASIC Australia. Tapi yang lebih penting ialah bagaimana MyTrade boleh membantu kita menjadi trader yang lebih profitable. Pertama, platform yang lengkap. Kita boleh berdagang pelbagai pasaran secara CFD seperti pasaran saham global, index, forex, crypto dan komoditi dalam satu platform sahaja. Tak perlu lagi kita buka banyak akaun di pelbagai broker. Kedua, Flexible Leverage. Kita boleh memilih berapakah leverage yang hendak kita gunakan sebelum kita membuat sebarang perdagangan. Ini sebenarnya sangat penting untuk mengelakkan akaun kita daripada menghadapi kerugian lebih daripada apa yang sepatutnya. Ketiga, platform MyTrade menyediakan charting software professional trading views. Kita dapat menggunakan pelbagai powerful indicator secara percuma sama ada menggunakan web ataupun smartphone. Keempat, MyTrade juga menyediakan pelbagai laporan yang komprehensif. Data seperti laporan harian, trading sentiment dan strategi perdagangan untuk intraday juga turut disediakan. Ini sangat membantu terutamanya bagi mereka yang tiada masa untuk mengikuti berita pasaran. Kelima, ha ini yang paling best dan tak ada di broker lain. Iaitu MyTrade GPT Artificial Intelligence. MyTrade GPT ini ibarat kita mempunyai pembantu peribadi yang sentiasa memantau pasaran dan seterusnya memberikan recommendation dalam masa nyata. Ha, ini baru betul-betul power. Finally, yang paling best, pada masa ini MyTrade sedang membuat promosi dapatkan $100 welcome bonus boleh withdraw apabila anda membuka akaun bersama MyTrade. Syaratnya sangat mudah dan semua orang boleh mendapatkan bonus ini. Nanti dulu, ada lagi. Saya juga ada menyediakan video belajar trading bernilai RM300 percuma bagi kawan-kawan yang membuka akaun di MyTrade. Untuk mengetahui lebih lanjut, Hubungi saya dengan link WhatsApp di bawah video ini. Okey, jadi untuk analisis ini saya hanya akan fokus kepada maklumat terbaru, information terbaru dan saya tidak akan explain apa yang telah saya explain dalam video yang lepas. Jadi dua perkara baru dalam pasaran ialah yang pertamanya laporan non-farm payroll pada hari Jumaat yang lepas yang mana again data non-farm payroll yang dikeluarkan pada minggu lepas adalah satu data yang sangat strong dan sangat-sangat mengejutkan pasaran dan pasaran oil jatuh disebabkan pengumuman data non-farm payroll yang begitu positif untuk pasaran dolar. Jadi itu yang pertama berkenaan dengan data non-farm payroll iaitu data yang negatif untuk pasaran oil. Seterusnya ketegangan di Timur Tengah yang semakin aa, tinggi yang membabitkan US dan UK, especiallynya serangan yang dilakukan terhadap Iraq dan Syria sebagai tindak balas terhadap serangan yang dilakukan oleh Hezbollah terhadap kepentingan US di Jordan. Jadi perkembangan di Middle East ini sebenarnya adalah perkembangan yang positif yang menyokong pasaran oil. Seterusnya pasaran oil juga akan menantikan beberapa data pada minggu ini, yang pertamanya adalah ucapan daripada Jerome Powell yang akan berlaku pada hari ini hari. Seterusnya juga pasaran akan memerhatikan data Services PMI yang akan dikeluarkan oleh US dan juga data inflation China CPI yang akan diumumkan dalam minggu ini. Jadi ini adalah data-data yang akan mencorakkan seterusnya pergerakan oil daripada sini. Overall berdasarkan daripada faktor-faktor yang kita telah discuss ini, saya melihat pasaran oil dalam minggu ini adalah berada dalam keadaan yang neutral dengan lebih kecenderungan terhadap bearish sama seperti pandangan saya pada minggu lepas, neutral bearish, tidak ada perubahan daripada pandangan saya terhadap pasaran oil. Alright, seterusnya dari sudut price action, jadi pada minggu lepas kita dapat melihat oil membuat peningkatan sehingga mencuba paras resisten 79 dan 80 dolar ini, especially disebabkan dengan ketegangan di Timur Tengah. Seterusnya pada hari Jumaat selepas daripada pengumuman data non-farm payroll oil terus membuat kejatuhan lagi daripada paras 74.5% jatuh sehingga ke paras 71.80 sen. Jadi pergerakan oil untuk short term ini adalah sangat-sangat bearish. Seterusnya pada pandangan saya, pasaran oil untuk short term ini masih lagi bearish dan sekiranya kelemahan masih lagi berterusan, berkemungkinan oil boleh jatuh mencuba paras support sebelum ini iaitu di paras 71 dolar ataupun di paras 69 dolar. Walau bagaimanapun, seperti yang saya telah explain pada sebelum-sebelum ini, paras 65 dolar, paras 70 dolar adalah paras kritikal yang mana kita boleh menjangkakan akan berlaku campur tangan intervention dalam pasaran especially daripada OPEX untuk mengawal untuk mempertahankan harga oil daripada terus membuat kejatuhan lebih rendah daripada paras 65 dolar. Jadi seterusnya pada pandangan saya sekiranya kita dapat melihat oil membuat pullback, membuat peningkatan, maybe meningkat sehingga ke paras $70 4 ataupun ke paras 74 50% cent, berkemungkinan ini adalah paras yang baik untuk kita short semula dengan target ke paras low di paras 70 dolar ataupun di paras 69 dolar. Alright jadi itulah perkongsian berkenaan dengan pasaran oil. Again apa yang saya kongsikan ini adalah pandangan saya terhadap pasaran dan pasaran boleh berubah pada bila-bila masa sahaja without warning tanpa amaran. Finally semoga perkongsian ini bermanfaat kita jumpa lagi dalam video yang seterusnya. Assalamualaikum.